Walaupun tangkapan telah dilakukan terhadap penyeludupan manusia ini melebihi daripada tahun-tahun sebelumnya dan sekarang berada di sekitar 100 orang, tetapi pertuduhan yang dibuat di mahkamah tidak seramai tangkapan. Tahun lepas cuma kurang daripada 20 orang. Mereka beranggapan bahawa kita tidak serius, tetapi perbincangan telah diadakan dengan AG Chambers untuk menentukan bahawa proof ataupun pembuktian harus mencapai tahap 100% baru pertuduhan itu dapat dibuat. Dua ni banyak dah. Dah serada.